Hai Assalamualaikum, Sama Medina. Hari ini saya akan tunjukkan cara-cara bagaimana nak register dengan forum Master Kids di masterkids.net/forum. Okay, bila anda telah sampai ke interface ni, untuk register, dekat tab bahagian atas ni, klik dekat register dan dia akan bawa anda ke page ni. Lepas anda baca forum rules sampai habis, check di sini. Kemudian tekan dan register. Okay. Ini adalah di mana anda kena masukkan anda punya username, password dan juga email address. Dan serta anda kena masukkan 6 letter ni, 6 huruf yang kat sebelah sini. Jadi rasanya tak setiap kan. Macam ni H9G4G. Lepas tu kalau sebab ni kalau anda di refer by somebody, letak nama di sini. So anda pilih time zone. Time zone ni masa kursi kita lah, lokasi kita. Pakai Beijing, Singapore. So dekat isi email ni anda boleh check pada anda nak terima email daripada admin yang juga email daripada member. Okay, bila anda dah siap, boleh tekan complete registration dan anda akan terima registration email. So, selamat meminta ini forum.